Meskipun ketiadaan Dato' Lee Chong Wei, Malaysia tetap tidak berdepan masalah menumpaskan Algeria 5-0 pada perlawanan kedua kumpulan di Piala Thomas sekaligus menempah slot ke suku akhir. Percaturan ketua jurulatih Datuk Misbun Siddiq merehatkan jago perserangan Datuk Lee Chong Wei bagi menghadapi Denmark esok nyata menjadi. Lee Zijia diletakkan harapan memenfaatkan peluang mengalahkan Yusof Sabri medal 2 set 21-6, 21-13. Perserangan negara berikutnya Iskandar Zulkarnain juga tidak perlu bekerja keras bertemu Muhammad Abdul Rahimi Belarbi. Muhammad Abdul Rahimi nyata bukan tandingan Iskandar yang menang 21-7 set pertama. Set kedua turut tidak mengubah rentak perlawanan dengan Iskandar 26 tahun mengutamakan kemenangan 21-9. Masa diperlukan Iskandar untuk menang 26 minit. Juara remaja Asia tahun lalu, Leong Jun Hao turut diberikan peluang mempamerkan kehebatan Jun Hao. Menoktahkan kemenangan mutlak Malaysia, menundukkan Aidil Hamid straight set 21-13, 21-8. Mata keempat dilaka beregu Muhammad Arif Abdul Latif Tio Yi. Arif membuat penampilan kali kedua Piala Thomas bersama pasangan tidak memberikan ruang buat wakil Algeria Kosila Mameri Yusof Sabri medal 21-12, 21-10. Mata terakhir dilengkapkan satu lagi beregu, Aaron Chia, Soh Wuyik yang menafikan cabaran Muhammad Abdul Rahimi Belarbi Adil Hamid. Aaron Wuyik menguasai permainan kemenangan 21-11, 21-15. Malaysia dan Denmark sah ke suku akhir, bakal membuat perhitungan pada pukul 8 malam esok waktu Malaysia bagi mencari juara peringkat kumpulan. Sedikit menghampakan khususnya buat skuad Piala Uber Negara apabila gagal mengulangi pencapaian ketika 2010 di Kuala Lumpur layak ke suku akhir. Apapun semangat mereka wajar dipuji dengan menunjukkan kesungguhan mencabar pasukan-pasukan hebat pada edisi Piala Uber kali ini. Dan bagi skuad Piala Thomas, seperti biasa mereka mara ke peringkat suku akhir dan diharapkan apabila menentang Denmark nanti tidak bergantung semata-mata kepada Datuk Lee Chong Wei untuk meraih mata kemenangan dan diharapkan juga kepada pemain-pemain muda mampu membuktikan sesuatu dan buktikan kepada Denmark kita boleh mengecewakan mereka. Fazli Ibrahim bersama jurukamera Shukri Saibu dari Bangkok, Thailand melaporkan untuk berita RTM.